Satu lagi laluan di Sabah Jalan Tamboruli Kiulu tidak dapat dilalui pukul 4 pagi tadi akibat hujan berterusan. Sebelum ini, kejadian tanah runtuh berlaku di Ranau yang mengakibatkan jalan Kota Kinabalu Sandakan terputus hubungan Ahad lalu. Pengarah Jabatan Kerja Raya Sabah, Datuk Insinyur Richard Jomiji Kinsil berkata, kejadian tanah mendak berlaku kira di kilometer 45 Jalan Tamboruli Kiulu. Kejadian menjejas kawasan sepanjang 28 meter sekaligus dikategorikan sebagai bahaya dan tidak boleh dilalui. Laluan alternatif dibuka iaitu Jalan Kiulu Lawa Mundu, Jalan Kiulu Lokku Lama dan Jalan Bungalio Lokku Timbuk. Jelas Richard, laluan sementara akan dibina segera sementara menunggu pembaikan semula jambatan asal.